Okay guys, hari ni tugas kita ataupun tugas saya lah. Ni saya ada jigsaw model Bosch PST54, model yang lama. Nak repair sebab roller guide dia patah, yang original patah. So saya beli ni daripada Shopee, harga tak sampai RM10. Okay, siap shipping. Original harga dia kalau dalam eBay RM80, tak termasuk shipping. Okey, RM80 tak termasuk shipping yang original. Yang ini daripada Shopee, daripada China juga, tapi tempat duduk dia tak sama. Okey, tak serata. So kita akan buat ubah suai dalam benda ni. Saya akan tunjukkan. Okey, kita buka dulu. Allen key ada satu. Okey. Allen key yang asal untuk Bosch ada kat sini. Tapi saya pakai yang adalah. Alright. Okay, barang daripada China, tak sampai RM10. Apa yang beza kat sini, cuma kita nak modify sedikit. Okay, dia tak sampai, kita nak modify sedikit. Itu bantuan saya, Alex akan buat bahagian tu. Dia patut dia duduk di bahagian ni. Okay, kita nak ubah suai ni je, nak modify ni sikit. Kita nak usik apa-apa dekat sini. Bahagian belakang dah ngam. Dia duduk sini, ni part dia. Okay, next kita nak buat belah ni pula. Bahagian dalam ni untuk duduk di bahagian depan, bahagian belakang dah duduk. Dengan kita akan grind kat sini untuk buat lubang kecil untuk masukkan skru. Right? Okay, perfect. Okay guys, benda dah siap. Okay, kita settlekan yang ni dulu. Skrudraiver panjang. Kita buka ni dulu. Test. Kita pasang. Okay, perfect. Dia ada bracket sini. Tarik. Right. Jangan ketatkan sangat. Okay guys, jom kita try. Blade. Then taruh belakang. Okay. Yep. Okay, blade masuk dalam roller guide. Kita test sekarang. First, test. Blade ni untuk potong besi, tapi saya biasa pakai ni untuk potong kayu. Nampak kemas. Test dulu.
Roller okey, semua okey. Jom kita test. Okey. Clean cut. Okey. Roller guide dah settle. Seperti mana? Okey. Barang daripada Shopee, order daripada eBay 80 ataupun RM88. Tak termasuk pengantaran So kita beli dari Shopee tak sampai RM10 dan modify dah settle. Bagi mereka yang nak cari kat Shopee. Jigsaw roller guide. Okey, ini Bosch punya. Okey, safety first. Kita tutup power dulu. Dan bye. Settle.